Baik, kembali dalam berita perikanan, kita ke perkembangan ekonomi. Pemberian bantuan dan geran khas kepada pengusaha syarikat perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS lebih baik berbanding moratorium khas. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, pemberian moratorium khas bukan penyelesaian jangka panjang kerana peniaga masih perlu membayar pinjaman. Beliau berkata, kerajaan pimpinannya memperkenalkan pelbagai inisiatif kepada PMKS termasuk geran RM1 bilion bagi membantu meringankan beban mereka. Saya tak kata enggan. Saya tak pernah kata enggan. Waktu perkara ini dibangkitkan dulu, saya minta Kementerian Kewangan melihat perkara ini sama ada boleh kita laksanakan atau tidak. Tapi yang pentingnya adalah dalam bajet, perkara yang melibatkan PKS diberikan perhatian. Beliau ditemui selepas Majlis Kenduri Rakyat di Felda Sebertak Bera. Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin dilapor berkata, kerajaan Datuk Sri Ismail Sabri sebelum ini menolak pelaksanaan moratorium khas untuk sektor PMKS.